Morning London. Selamat pagi 3 hari bulan 6 2022 di Kota London, pukul 7.08 minit pagi waktu tempatan. Yes. Dekat Malaysia should be around tengah hari lah waktu semayang Jumaat. Yeah. Alright. Jadi sebagai musafir lalu, hari ni kita nak teruskan kita punya cabaran kita, tapi hari ni mungkin lebih mencabar. Sebab semalam kita naik aeroplane separuh hari sampai ke sini pukul 4.30. And then kita naik train, masuk hotel, tinggal beg besar-besar ni, besar-besar bas ni. And then kita jalan lah. Hari ni kita akan pakai beg ni the whole day, because our next destination untuk check-in adalah should be check-in malam dan tidur. Tapi tak tahulah kalau ada perubahan ke apa. So hari ni kita akan pergi next area dekat sekitar kota London. Kita nak try capai beberapa tempat lagi before we proceeding to our next punya place lah. Jadi nak tahu mana kita pergi hari ni? Jom sambung jalan-jalan dekat kota London. Let's go. Ha. So guys, inilah dia, kita dekat Madam Tussaud. Aku tak tahu aku sebut betul tak betul, tapi basically ini adalah House of Wax lah, patut-patut wax kan. Cumanya pagi ni terlalu awal. Kita orang betul-betul awal ni, kita orang keluar waktu pukul 8 ni, dia orang buka pukul 10 kan. Tapi tak apa, the purpose of our trip kali ni kita nak touch and go saja, betul tak ya? Betul, tepat sekali. Kita nak touch and go je, at least kita tahu okay, dia pendapat macam mana, kat mana lah. Kita tak masuk sebab kita ada banyak plan. Kita nak cuba touch down every place as much as we can. Alright, jadi inilah tempat dia. Jom kita have a walk dulu lah. Alright, ni ada Dua Lipa ni. Ni sebelah ni. Alam, nampak? Alam. Alam Malaysia. Kalau 8 pun nak bumi. Alright. Madam Tussaud dah, nampak? Dia tengah buka-buka lagi untuk lane, nampak? Too early lah. Too early. Alright. So, jom kita have a walk sampai end of the buildings. And then kita terus gerak to the next place lah kan. Santai lah. Trip kita ke trip santai je. Trip touch and go, touch and go, touch and go. We have been here. Done that. Right. Nampak rambut dia warna hijau kan. Hijau sian sian. Alright. Jangan-jangan kan, like, mungkin ada setengah orang dia rasa ralak tau. Sayangnya pergi tempat dah jauh-jauh, dah mahal-mahal, touch and go je. Bagi aku ada purpose, kita nak cuba capai banyak tempat, just nak get the experience. At the same time, kalau kita rasa okay, next time nak pergi, kita dah tahu lah tempat ni patut pergi ke tak patut pergi, tempat dekat mana kan. Alright, so basically that's it kot. Basically that's it. Yep. Alright. Alright, jadi jom kita move to the next location. So sambil tu kita jumpa kedai makanan pagi. Alright, dekat area Madam Tussaud ni. Kita makan dulu lah. Tujuh halal, tujuh halal. Mana? Mana? Don't worry, halal. Ya. Yeah. Yes, don't worry, halal. Alright. So if you around here, you can visit this Mario Burgers and Drinks. Alright. Okay. So saya termakan, let's we have a morning walk. Dah makan baru morning walk. Tapi dah mendap lah ni perut dengan air bikarbonat. Tapi nice lah, pagi cuaca dia tak sejuk, tak panas, okey. Tapi kalau naik skuter tadi sejuk juga lah kan. So sekarang tengah summer lah, macam korang nampak kan. Dia tengah summer, cumanya tak adalah summer seperti summernya Malaysia. Summernya Malaysia kita adalah panas lembab sepanjang tahun, hutan hujan katilistiwa. Sampai mana ini adalah Sherlock Holmes punya statue. Oh, mak kau nak jatuh. The address 221B Baker Street. Yeah, so basically our Holmes next venue ni adalah Sherlock Holmes Museum panggil. Yes. Tapi again kita tak masuk, kita just nak tengok je tempat dia macam mana. Sebab kalau ini adalah museum Apple kita singgah. Museum Razer ke, tapi basically inilah dia. Sherlock Holmes the Great Detective. Dia bukan Detective Conan tau, Sherlock Holmes. Alright. Oh, aku rasa aku tak tukar lens ni tadi. Aku pakai yang ultra wide punya. Jadi mungkin korang akan nampak perbezaan sikit. Kejap lagi aku tukar balik, aku berperasan. Jadi jom kita ke next location. Okay guys, daripada statue tadi kita jalan sikit, kita akan terus jumpa dia punya Sherlock Holmes punya museum lah. Alright, jadi macam korang boleh nampak tutup, semua tutup lagi awal. Alright.
Alright, tapi bagus ni hari ni diorang macam cuti, tak ramai orang lagi lah. Jadi nak berjalan ni boleh reach satu tempat tu dengan mudah. Alright, so bangunan dia macam ni lah. Okay. Ha? The iconic door. Yang ni. Oh, ni the iconic door. Ketuk, ketuk macam mana? Ni. Sini. Oh, gitu. Kan dia buka macam mana? Mana? Atas biru. Oh. 1881 sampai 1904. Oh, ni dia iconic door dia lah. So guys, kita dah stop. Sekarang kita berada dekat London Central Mosque. Alright, mana ni? Ah, ni. Masjid tengah-tengah London. Masjid ni lah, macam masjid jamik dia lah. Masjid jamik ni masjid negara? Masjid negara. Masjid negara lah. Ha, tapi dia tadi tulis close lah. Aku tak tahu, masjid pun close kat kot. Mungkin dia hari Jubli ni semua tutup kot. Sini. Mana? Ha, so, a brief history. Ha, ni, apa nak? Baca lah. Pause and baca macam biasa. Pause and baca. Mosque open every day. Mana? Penat. Penat ni Pascal. Tak balut sebenarnya. Baik jalan kaki. Sebab dia tergetak-getak. Sakit tulang punggung. Tapi basically macam inilah mosque dia. Okay. Ni masjid dia. Dia nampak modern lah. Dia nampak macam pejabat agama Jaim ke Jakim macam tu lah. Dia tak nampak macam masjid sangat. Alright, so basically kita just nak touchdown juga sini. Jom kita pulang basikal dan kita jalan kaki ke naik bus ke naik skuter ke next location. Let's go. Okay guys, next venue kita adalah dekat Abbey Road ni. Abbey Road, boleh nampak tak? Crossway Beatles, The Beatles Band. Di sinilah kita. Jom kita jalan. Lintas. kita lintas baru kita ambil gambar. Penat cok naik basikal tadi. Dia punya sengsara dia sampai sekarang. Penyesalan tu. So, okay, nice. Jadi, cak biasa. Ambil gambar. Next place. Alright, jadi stay tuned. Jom. So tadi masa kita dekat Abbey Road tengah ambil video gambar, ada satu uncle ni, dia kata dia ada kedai The Beatles. Kedai The Beatles along the road. Dia kata dia dah original punya kedai. Dia adalah original punya kedai. So ini adalah kedai dia. Ada tu. Ada empat orang tu kan. Estate agent atas tu. Oh, estate agent. Tak apa, kita have a visit. Pay a visit. Have a visit Acik kau. So guys, next venue kita adalah, bukan venue sangat lah, ini tempat shopping lah. Ijaz nak cari jam mewah. So kita berada dekat Harrods. Alright, Ijaz nak cari jam mewah. Dia duit orang tak pernah habis. Apa je, Rolex tu do. Entahlah. Dadak jam ni aku pun tak faham, aku pandai Apple Watch je. Jadi kita layan lah, kita terang masuk. Dekat ni aku pun tak tahu apa yang ada. Tapi dia punya scenery dia macam ni lah kat sini. Bangunan ni bangunan-bangunan klasik juga lah. Nice punya building. Alright. Masuk mana ni? Masuk sini ke? Gents. Yo. They are too big. Apa? Inside. The backpacks. Yeah. Too big? Yeah. Okay. If you go to the long souvenir. You pay £5, you can leave your backpacks and you can put it to Harrods. Oh, they can put a backpack there? Yeah. Okay, alright. Alright, okay, thank you. Thanks. Alright, so backpack besar sangat, dia kata tak boleh masuk. Dia takut mungkin Ijaz punya muka daripada semalam tau, dekat airport. Polis tanya nama, tanya birthday, dia punya muka macam jahat sikit lah. So mungkin dia punya muka macam, yalah, orang nampak macam black people sini lah kan. Mungkin orang takut dia rembat barang masuk beg besar dia kan. Macam aku ni muka baik-baik, dia tak suspicious. Tapi takpelah, dia kata parking barang dekat London Souvenirs ni bayar £5, £5 RM25 juga. Tapi takpelah. Apalah Ijaz punya pasal lah. Apalah Ijaz punya pasal lah eh. We are all here because of him. Are you sure? Okay lah, jom kita parking barang jap. Survey kereta, kaki sudah tak tahan. Dua-dua yang backpackers terus tak jadi backpackers. Terus jadi car backpackers.
Dah dekat sejam lebih duduk sini lah. Bag kita parking kat kedai tadi tu, tak ambil lagi. Berapa tu? 20 pounds tu orang. 100. Tapi tu lah, dia lebar backpacking ni. Dia flexibility tu ada lah kan. Bila ada sampai satu port, kau rasa menyesal, kau boleh ambil jalan bertaubat. Cuba je dia melibatkan duit, dia boleh bertaubat kat sini kan. Itu banyak masalah dia. Kita masih lagi dekat area Herod tadi. Kau tahu bayangkan berapa lama kita dapat tadi. Pukul 11 kot, kan dah pukul 1 kan, macam tu, dah 2 jam. Tapi tak apa, kita dah tengok okey tak okey. So basically apa? Basically kita orang dah waste around 3 jam berbincang pasal nak sewa kereta, dan akhirnya it have been decided that tak boleh dekat sini, kena ada IDP, kena ada international driving punya permit lah, license. Which is kita orang tak apply sebab kita orang tak expect, because last time masa pergi Swiss boleh pakai lead driver license Malaysia. Dan dekat Swiss tu, kalau kau sewa itu hari camper van tu, kau boleh turun sampai ke Paris, ke tempat-tempat lain lah. Minis dia should be tak ada. Tapi sekarang so far check kena. Kalau so far lah, dah call customer service, AV semua pun kata kena. Check kat internet pun kena. So 3 jam tu terbuang. Sewa bag punya tempat sorry pun terbuang. Makan tu tak terbuang lah, tapi terbuang jugalah. And now kita kembali kepada plan asal. Night train, night bus, pergi ke next place lah. Sekarang dah pukul 1:52, pukul 2. Luckily sekarang sama, diorang agak panjang sikit masa lah. Sama pukul 10 tu masih terang lagi lah kan. Jadi hopefully kita boleh pergi ke next place dan boleh follow the itinerary. Dan we see how lah. Dah pening hari. Alright, jadi for timing lah, ni kita dekat sini lah. Ni apa ni? Knightsbridge Station. Boleh lah. Alright, jadi jom kita ke next place. Okay, so kita dah ambil seat. Ni adalah row yang ada meja. So perjalanan mungkin dalam sejam lebih macam tu. So kita try lah, boleh tak nak edit video jap. Hai. Alright, kita nak ke Salisbury. Dan kita akan ke Stonehenge. Alright, so kita try lah, kalau let's say ada, takut dah lambat kan. Mana tahu last trip sebab dia sampai sana kena ambil bus, macam tourism punya bus pergi ke situ. Let's say kalau ada, ada lah. Kalau tak ada, then kita akan mungkin bermalam kat somewhere else. And then yeah, macam tu lah. Alright, okay. Nanti kita jumpa kat sana. Alright. So guys, we having our drinks here. Nice lah, dekat rooftop eh. Betul-betul dekat St. Pancras Station. Alright, nice lah kalau korang nampak. Cantik gila kan. Dia macam dah nak down, dah nak maghrib-maghrib eh. Tapi dia cerah lagi sebenarnya. Sekarang pukul apa eh? 7:51 lah. Nampak cuaca dia. Okay lah, nyaman-nyaman je. Sekejap dah kecil hotel. Alright, ni dekat rumah, macam dekat outdoor dia kat atas lah. Okay, so itulah dia. Basically hari ni plan, kita plan pagi jalan-jalan. Okay lah, pagi punya cerita tu accomplish lah semua dengan jaya je lah. Pagi tak ada apa-apa yang gagal kan? Pagi tak ada apa-apa yang batal kan? Lepas tu should be tengah hari. Cuma kita orang delay sikit sebab macam nak sewa kereta kan. Jadi delay 2 jam 3 jam juga lah dekat dengan Harrods tadi. So dekat situ memang masa lah. Jadi should be patutnya pukul 11-12 dah naik dia punya train pergi ke Salisbury. And then pergi ke Stonehenge. Jadi should be kat Stonehenge dah pukul 2. Tapi kita orang dah lambat tu kerja kereta tu. Jadi kita orang naik train tu pukul 3 something lah macam tu. So along the way double check balik baru kita perasan bahawa Stonehenge tu pukul 3 dah tutup. So kita tak boleh lah, dah batal lah. So bila dah batal tu, kita pun nak turun dekat, sebab masa tu aku dah buka laptop tau. Sebab expected dalam jauh lah kan. So kita pun dah tak jadi nak pergi Salisbury lah patutnya kan. Jadi kita nak berhenti tengah-tengah. Tiba-tiba bila dah tengah-tengah tu, aku baru notice Rizal pun cakap turun dekat sini. Jadi dah lambat tadi. Bila dah lambat tu, terlepas pintu dah tutup. So turun juga kat Salisbury. Tapi tak boleh nak buat apa lah kan. So bila kat Salisbury tu, kita buat decision.
Okay, nak pergi Manchester ke apa? Sebab apa? Bila kita tengok balik nak pergi Manchester ke Liverpool ke, semua kena patah balik ke London City tau. So, end up kita orang decide macam kita pergi apa, Paris terus lah. Sebab cubi besok baru kat Paris, yang pergi Paris terus. So, kita pun patah balik lah, pergi ke Waterloo, ke London balik. And then daripada Waterloo tu bergegas lah ambil teksi putih tadi, pergi ke St. Pancras punya station ni lah. Sebab masa tu kita orang sampai kat St. Pancras station dan dalam pukul 7 suku. The next nearest punya train kalau ikut dalam apps dia adalah pukul 8 pergi Paris. So should be tempat lah kan. Cumanya problem je, kita orang dah beli pas Eurail tu, dah book dekat dalam tu. Cumanya dia punya kelemahan sistem dia tu, untuk pergi jauh-jauh ni kau kena reserve seat wajib. Tapi reserve seat tu kau mesti pergi kat stesen, reserve depan muka mak dia. Jadi itu yang jadikan okay, takpelah kita datang. Datang pergi jumpa depan staff dia. Staff dia kata untuk hari ni habis. To make things worse, besok pun habis paling awal ada pukul 3 petang. So kita orang dah macam gagal lah hari ni, memang gagal lah kan. Gagal pergi Manchester lah, gagal pergi Liverpool, gagal pergi Stonehenge, nak pergi Paris pun gagal. Jadi end up besok pukul 3 baru kita pergi Paris lah. Straight dari sini pergi sana, jalan-jalan, lusa baru kita sambung lah kat Paris dan seterusnya. Tapi tak apa, tak ada masalah. Dia banyak lari tu sebenarnya bukan pasal jadual tu, banyak lari pasal kita tak expect bahawa stamina kita orang tak sekuat mana lah sebenarnya. Bahu kan, beg berat lah. Itu kesilapan lah kalau nak backpackers betul-betul nak main public transport. Korang bawa beg laptop je, jangan bawa beg baju. Maksudnya baju tu kau pakai selai 10 hari selai, ataupun pakai baju pakai buah. Sebab kalau kau nak bawa macam aku lah, komplit 10 helai baju, seluar ada 3, spender ada 10, tuala, barang mandi semua lengkap, boleh kau akan end up dengan beg besar macam tu. Tapi berat dia ya Rabbi lah. Kalau kau jalan kaki nak hop in satu station ke satu station, memang patah bahu, patah pinggang kan. Kita punya Sheikh tu sekejap sampai tau. Macam tak boleh lah, penat lah. Tu yang akhirnya macam frust juga lah. Frust pasal kita tak larat, bukan pasal perjalanan tu. Benda-benda unexpected ni mungkin banyak berlaku. Tapi that's the thing lah dengan backpacking kan. Backpacking kau boleh ada flexibility lah. Jadi ini adalah the reason why macam kita orang ni, kita orang pilih untuk okay, kali ni kita pergi bujang. Sebenarnya kita boleh study all the flaws. Let's time about family, kita boleh at least minimize the risk lah untuk benda-benda unexpected macam ni lah kan. So kita tahu bahawa okay, kita kena tengok dia punya holiday punya season. Macam sekarang ni dekat sini dia adalah Jubilee punya holiday season macam tu, 3-4 hari. So kereta sewa tak ada banyak, train pun ada banyak tutup, tempat pada beberapa tempat yang laluan tutup. So benda-benda tu kena study in advance, maknanya holiday. Alright, jadi tak ada apa, nak makan minum balik hotel. Okay guys, kita dah siap makan dan kita dah naik Uber. For today kita akan stay dekat ni, hijab bu dekat sini lah, somewhere dekat Hyde Park. Alright, so semalam kita tidur setinggal sikit, kita tengok kali ni okay tak okay sikit lah. Berapa jat sini? £139 semalam. RM500 juga lah, sama lebih kurang semalam. Semalam RM199, €99. Alright, jadi kita check in dulu lah. Kalau macam dua orang lagi. Sini. Okay. Suruh kad, pakai kad. Wow. Okay. Semalam macam a bit better. Semalam lebih besar. Lebih besar lah. Ni bila air. Okay, tapi ni lebih modern sikit lah. Boleh lah. Sini lah kehidupan kat Euro. Ingat dulu kat London senang ke? Nampak smart. Kadang-kadang pencucian macam ni buatkan kita lebih bersyukur dulu kat Malaysia. Wah, tiba. Dah, nak buka baju, nak bogel. Jap. Aircon tak ada ni. Memang ada sejuk. Ada tiga. Oh, nak pecah pula. Boleh buka. Okey, ada tingkap boleh buka. Okey, ada tingkap boleh bincang sebab dekat luar dia sejuk. Dia kalau terperuk macam ni mampus. Okeylah, jumpa esok lah. Tak tahu kalau malam ada apa-apa aktiviti rancak ke. Tapi jumpa esok ada pukul 9 dah ni. Bye, bye Jad. Tiba-tiba cium. Bye.